Assalamualaikum dan selamat Assalamualaikum. pagi Jumaat yang barakah dan ceria Bersama Nas Rahman dan juga Hazrina Kasim MHI Tarikh hari ini 27 September 2024 Jumaat yang baik hari ini Rina InsyaAllah mudah-mudahan kita dapat melalui perjalanan hari Jumaat ini Dengan sangat baik apapun yang direncanakan anda hari ini Mudah-mudahan dipermudahkan Bagi yang bercuti hujung minggu hari ini Di beberapa negeri tertentu selamat bercuti Bagi anda yang bekerja selamat bertugas Mudah-mudahan esok lusa juga kita meraihkan hari cuti hujung minggu bersama dengan keluarga. Alhamdulillah. Alhamdulillah kalau anda berada di Penang uh, spesifiknya Batu Kawan ha yeah. satu yang istimewa di sana karnival Jom Hebo yang sedang berlangsung. Kita akan bersiaran langsung belitas langsung bersama dengan uh, rakan tugas kami Ahmad Fitri ya yang lagi untuk melihat suasana nya yeah. dan juga pengisian kita tentang ekonomi gig. Ha kita akan kupaskan bagaimana impaknya uh, untuk negara Malaysia. Setuju tak dengan gig ekonomi kita ni? Setuju sangat dan hmm. kita lihat prospeknya semakin luas. Kejap lagi kami akan bincangkan bersama dengan tetamu kita di Malaysia hari ini. Tapi sebelum tu apa kata kalau kita jenguk dulu apa yang menarik di Akhbar hmm. Tepatan pagi ini. Menarik. Saya nak mulakan dulu boleh? Boleh, silakan. silakan. Okey, kita lihat terus di halaman ke 38 hmm. di berita harian. Kami nak ucapkan setinggi-tingginya kepada pelakon yang hebat ini. Uh kerana dinobatkan sebagai bintang Asia terbaik siapa lagi kalau bukan Siti Salihah tahniah dan ini merupakan kemenangan saya kira cukup luar biasa di peringkat antarabangsa mm -hmm. dalam uh, satu Uh, anugerah yang cukup gilang-gemilang iaitu drama antarabangsa Seoul 2024 hmm. yang berlangsung di Seoul, Korea Selatan di mana drama se-office siaran tonton original series uh, diberi pengiktirafan melalui lakonan Siti Salehah ini dan ianya merupakan uh, kemenangan melalui undian peminat dalam aplikasi Idol Champ dan saya percaya ini juga menjadi satu kemenangan yang cukup bermakna buat Siti Saleha dan saya percaya juga hmm. ini menjadi satu momentum semangatnya lah ya semangat untuk lebih itu. berkarya dalam industri kita. Hmm, Tania. Tepat sekali. Dan kalau kita uh, nampak semuanya dengan kuasa undian, kalau kita tengok di media-media sosial semuanya, oh Siti Salih sarang ayo sarang <laughs> ayo to oh, kita sebagai rakyat Malaysia. Apa lagi yang membanggakan kita? Ah ha, piala kelayakan. Ah ha, kelayakan hmm. piala Asia di bawah 20. Harimau Muda boleh ha, jadi kita berujuk kepada pasukan Harimau Melaya di bawah umur 21 tahun selepas mengejutkan pasukan handalan Oman 2-1 dan kita seri bertemu Korea Utara 0-0 skuad bawah 19 tahun kita mungkin berpeluang cerah melayakkan diri ke pusingan akhir Piala Asia di China tahun depan jika kita mampu menjinakkan tuan rumah Tajikistan jadi kalau kita ni Malaysia kalau jumpa dengan Tajikistan ada goyah sikit ada takut sikit kita pernah berjumpa tahun 2018 dan kali ini penentuan ya. buat skuad Harimau Malaya muda mana tahu rezeki berpihak kepada kita Ya? Betul. Baik, okey pagi ini juga kami nak bawakan satu bungkusan yang cukup hmm. istimewa. Kata orang dalam pada kita diuji hmm. dengan satu musibah mungkin dalam itu ada rezeki yang kita sendiri tak tahu betul ini kisah yang berlaku di Alor Kedah bagaimana situasi banjir ini hmm. melimpahkan pelbagai rezeki ikan hmm. dan juga udang galah udang galah sewaktu ha. Aibah kata orang utara Aibah di sana betul? kan ha macam mana ikan ni boleh tiba-tiba mabuk pula eh hmm. ha. dan jadi rezeki untuk orang-orang di sana kita saksikan tinjauan wartawan MHI Sila. silakan Musibah banjir yang melanda Kedah baru-baru ini memberi limpahan rezeki buat penduduk Kampung Alur Senjaya apabila ikan yang pening atau dikenali sebagai ikan mabuk menurut penduduk setempat timbul ekoran di bawah arus deras di sekitar tebing sungai Anak Bukit. Kawasan yang terletak kira-kira 8 km dari Bandaraya Alor Setar ini telah mencatatkan jumlah paras air naik sebanyak 1.5 hingga 2 meter. Kadar kekeruhan air yang melanda di kawasan ini telah menyebabkan ikan-ikan menjadi mabuk dan berenang-renang di tebing sungai serta di kawasan cetek. Menariknya, suasana bertukar seakan pesta apabila kawasan kampung menjadi tumpuan penduduk dengan hanya berbekalkan alat memancing tradisional untuk menangkap pelbagai jenis ikan yang timbul. Azizan Arifin, 52 tahun berkata, dia mengidari ikan timbul di permukaan air sekitar jam 7 pagi ketika pergi ke sungai untuk memantau keadaan air kerana banjir yang melanda kawasan mereka. Tengok keadaan dia dah terapung Terapung banyak kan Dia mabuk pasal dari pening Dia mabuk Saya so, dengan balik Balik pi pusat pemindahan Panggil rakan-rakan lagi lah Main sini orang main Bawa jala Bawa terampang Bawa penjau uh, tu dia memang susah sikit Kalau kita nak pakai Macam terampang tajam tu kan Dia tak lekat Tu pasal balik ambil Buka jala apa kan Dengan penjau ke bawah tu Rasa so, dia terlampau banyak Menurut Muhammad Najimuddin Muhammad Noor, 35 tahun, antara ikan yang diperoleh adalah ikan lampam, baung, jelawat, talapia, kaloi dan udang galah. Tiap kali banjir, bila dia surut, dia mesti ada ikan mabuk macam yang mana kita tengok lah ni. Ikan mabuk ni dia timbul ikut atas-atas ujung hujung-hujung sungai ni kita boleh nampak ikan tu ikan mabuk orang kita panggil ikan mabuk lah ni tengah banyak lah ni dan esok bila dia turun surut lagi Ha, tak ada alah, Dia dalam sehari dua ni. Dalam satu hari ke dua hari ni. Sementara ayak duduk tengah surut ni. Ha, ikan mabuk ni banyak lah. Bagi Muhammad Anwar Zainul, 53 tahun, kejadian banjir kali ini menyebabkan banyak rumah dinaikkan air namun tidak seteruk yang berlaku ketika tahun 2010. Banjir kali ini telah menyebabkan rumahnya turut dimasuki air sehingga ke paras pinggang. Sekali ini fenomena banjir apa menyebabkan banyak rumah-rumah yang terkandas. Lah. Ini berlaku, ini sudah sudah berlaku 2010. Sekarang ni macam adik dia ni. Besar dia tapi taklah terbesar macam 2010. Sebenarnya rumah saya pun mangsa banjir juga tapi menyebabkan ikan mabuk ni saya pun tinggal ya tak tak sebab ikan ni lagi berharga. Rumah boleh boleh cuci bila-bila masa. Tapi ikan dia mabuk sekejap ya. Dia tak lama lebih kurang dalam 1 jam 2 jam lepas tu dia okeylah. Ya. Saya ayah apa dia dia masin. Walaupun dilanda musibah banjir, fenomena ikan mabuk telah membawa rezeki yang tidak disangka kepada penduduk kampung Alor Senjaya. Ini sekaligus mengeratkan hubungan dan semangat kerjasama di kalangan mereka. Pak kata pepatah, rezeki jangan ditolak, musuh jangan dicari. Mungkin ramai yang terpinga-pinga. Kenapa kata ikan mabuk? Sebenarnya pertembungan air laut dan juga air sungai itu menyebabkan ikan-ikan ini -ikan yang di uh, dilabelkan sebagai ikan mabuk dan semuanya akan berada di tebing sungai. Itulah dia dia bergelimpangan macam tu hmm. saja kutik-kutik-kutik aja macam tu nak buat perkasa nak buat ikan bakar pun boleh. boleh. kalau emas kita jumpa di lumpur, kalau kita jumpa udang di sebalik mi, rupanya ada rahmah di sebalik uh, musibah Al Allah. yang Betul. ada di sana. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tapi kesian ikan mabuk ni. Saya baru nak istighfar. Kenapa? astagfirullah. Itu keruntuhan moral ikan-ikan sekarang. Gurau sahajalah itu. Okey, baik. Kita nak berehat seketika sekembalinya kami nanti dalam segmen soal wang. Kita nak bincangkan berkenaan dengan ekonomi gig yang menjana pendapatan negara. Apa pula pandangan anda? Kongsikan bersama kami di Facebook Malaysia hari ini. Bersama-sama selepas ini. Baik, seperti yang kita wawarkan sebentar tadi dalam segmen soal wang pagi ini, kita nak bincang tentang ekonomi gig yang menjana pendapatan negara. Kalau kita lihat ekonomi gig ini sebenarnya dah lama, hmm. dari tahun 2008. Tetapi ia mula menjadi sangat positif uh, dalam kalangan rakyat Malaysia sendiri uh, selepas berlakunya COVID-19. Dan kita lihat perkembangannya, memang uh, memberikan janaan pendapatan bukan saja kepada individu itu sendiri, hmm. tetapi juga kepada negara. Bagaimana kita nak lihat prospeknya hmm. pada jangka waktu yang lebih panjang. Tepat sekali. Jadi kalau kita lihat pertumbuhan ekonomi gig di Malaysia... ...berjumlah 13 bilion. Inilah dia nombor daripada uh, pembangunan uh, Malaysia Digital Economy Corporation... ...atau MDEC. MDEC. Jadi di, uh, di sini kita akan bertanya uh, kepada Dr. Elia Nabila Abdul Bahari... ...iaitu penjara kanan Jabatan Ekonomi, Fakulti Perniagaan dan Ekonomi... ...Universiti Melayu kita kupaskan dari segi ekonomi... ...dan penjanaan untuk negara. Dan juga kita bersama dengan Kartini Zakaria atau apa kat sini kita nak panggil di media sosial memang popular dia alhamdulillah. Cik, mana <laughs> nak cik, cik sikit. Ah, jadi inilah dia dunia baru yang kita nak ceburi, ekonomi digital uh, uh, orang kata memperkasakan lagi ekonomi gig kita. Jadi kita mulakan dengan Dr. Elia. Saya ni gembira bila saya lihat warga emas yang bawa dia aktif gerakkan. Orang muda pula saya tengok dia cekal kan oh. uh, untuk mencari rezeki. Tapi di sini pendapat doktor tentang ekonomi gig yang berkembang pesat dan bagaimana ia membantu mempertingkatkan ekonomi negara silakan ya terima kasih uh, kalau kita lihat ekonomi gig ni telah rancak selepas uh, pandemik hmm. dan uh, semasa pandemik orang dah mula mencari idea bagaimana men meningkatkan pendapatan dalam keadaan tidak bergerak mana-mana dan uh, di situlah uh, apa uh, dengan adanya uh, digital kamera digital yang boleh membantu hmm. uh, memperkembangkan ekonomi gig dan kalau kita lihat uh, banyak platform hmm. uh, dalam ekonomi gig ni dah semasa Kan gig ni dah lama dan ada dua caralah. Ada melalui platform atau tidak melalui platform. Yeah. Dan contohnya macam tidak melalui platform seperti penyanyi, pelakon, mm. pengacara, penyunting ke berkarya. Kalau yang platform mungkin melalui TikTok ataupun Lazada, e-hailing. Mm. Dan kalau kita lihat trend ni sekarang, tahun lepas pertumbuhan um, rakyat yang menceburi bidang informal berkaitan sebagai uh, dalam ekonomi gig ni yeah. pantas antara um, 6 hingga 9% tahun lepas mm. berbanding dengan pertumbuhan um, pekerjaan yang memasuki sektor formal sekitar mm -mm. 2 ke 5%. Ini ini kita menunjukkan trend yang Semakin meningkat, tak kisahlah sama ada full-time ataupun part-time. Okay. Okay. Dan kalau kita lihat, ramai dalam kajian kami di Universiti Melaya juga, kita juga ada pergi turun ke lapangan oh. dan kebanyakan mereka yang mencuburi gig ni ada yang lepas belajar, ada yang lepasan SPM, kebanyakannya. Di mana dalam keadaan sekarang, selepas pandemik, dalam keadaan kuasa hidup yang tinggi Betul. Inilah satu ruang dan peluang Untuk mereka hmm. um, menjana pendapatan sendiri Dan juga dalam keadaan yang sama Mereka terpaksa Dari segi pekerjaan Mereka terpaksa bersaing Dengan graduan yang lain Dan hmm. juga dengan uh, Dalam keadaan uh, Pada selepas pandemik ini Dari segi ketahanan ah uh, SMEs uh, dan mereka suka mendapat pekerjaan dan inilah satu cara dan ruang uh -huh. untuk mereka uh, ada sesuatu yang mereka boleh usahakan betul hmm. yeah. dan saya percaya juga ini menjadi platform yang terbaiklah kan bagi mereka yang selalu merasakan tak ada peluang hmm. dalam dunia pekerjaan kita nak tanya dengan Kartini ah. nampak lebih bersemangat pagi ni eh uh, permulaan perjalanan anda untuk berada dalam ekonomi gig ini sebagai pemandu e-healing bagaimana boleh terfikir tu Sebenarnya macam ni, mula-mula dulu kita macam takut lah kan, kita hmm. ni as perempuan apa semua kan. Overthinking kot kan, hmm. lepas tu ada je kawan-kawan perempuan lain yang buat kan, hmm. cakap okey ni, okey ni. Tu jadi macam, hmm. dengar pula dia cakap banyak ni kan, ni hmm. okey Jadi macam okey lah sebab semuanya kerana ni, okey lah kita on lah. Kita ha -ha. Sahab, kita ha. Ha. Sebelum tu adakah uh, bekerja ataupun sebenarnya tak bekerja? Uh, saya freelance juga tapi yang tak ada platform lah. So hmm. jadi macam hari-hari macam pening kepala nak cari kerja. Sebab hari-hari nak kena ada duit masuk. Kalau tak ada duit hmm. tu kita, hmm. yelah saya single mom kan. Oh. Jadi macam mana ni nak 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 tutup sini, nak tutup sini macam mana? Dengan anak-anak lagi apa so, semua kan. So kais pagi makan ha. pagi, pagi jugalah ni ya? Ha? Tak adalah kais sangat. Maknanya ah, uh, tira... <laughs> tak adalah. Cuma kita nak lebih nak, kehidupan aa, yang lebih stabil lah, ya. Jadi dalam sebulan tu difahamkan nah, kita lebih fleksibel, bila bekerja kerja, sedemikian rupa kan? Mm. Sebulan berapa hari bekerja? Saya. Mm. Saya ini uh, sebenarnya saya ni uh, kalau orang cakap senang cakap lah. Yeah. Senang faham saya ni gila duit tau. <laughs> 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 saya hidup <laughs> pun mata nampak-nampak enam nampak mana, nampak mana nak, nak jadi, mana ah, cari, mana mana cari kan. kan? Mm. Uh, saya ikut suka hati saya. Saya nak buat kerja bila apa semua. Bila mm. saya bangun saya tak ada apa-apa saya keluar. Ah, mm. uh, itu yang bestnya uh, untuk kerja saya sekarang. Mm. Apa? Uh, bila saya bangun saya rasa macam tak ada apa nak buat. Okey, keluar cari duit. And, uh, itu kita lihat dari satu kelebihannya, Doktor. Apabila ianya sebenarnya uh, dari segi fleksibiliti itu, waktu bekerja, kan? Mm -hmm. Dia tidak memberi satu bebanan kepada mereka yang bekerja mm -hmm. dalam ekonomi gig ini. Bagaimana kita nak melihat dari segi kelebihan mereka yang berada dalam platform ekonomi gig ini? Okey, kalau uh, melihat daripada kerjaan kami di lapangan, uh, majoriti yang memilih tujuan mengapa menyertai gig ini adalah kerana flexible hours, mm -hmm. uh, masa yang fleksibel, terutamanya. ...kalau yang wanita. Alah wanita. ada yang um, penggiat gig yang um, tak boleh keluar kerana mm. mereka terpaksa menjaga ibu bapa yang sedang sakit, mm -hmm. anak sedang sakit ataupun ahli um, keluarga yang uh, kurang upaya dan uh, keadaan tidak mengizinkan untuk bekerja secara formal. Mm -hmm. Dan ini adalah memberikan satu um, ruang untuk menjadi pendapatan sendiri dan membantu keluarga. Contohnya seperti uh, content creator mm -hmm. uh, yang mana mereka ada ada idea uh, mereka akan buat uh, tapi walau bagaimanapun mm -hmm. uh, Pekerjaan sama ada formal atau tidak formal, mereka juga mm. memerlukan ilmu lah. Mm. Uh, kalau konten uh, kreatif, kita perlu bersaing dengan konten kreatif yang lain mm. dan influencer yang lain. Jadi, apakah uh, activity yang perlu di, di, mm. di, uh, kita study dulu lah sebelum mm. kita nak buat mm. mm. satu konten. Uh, jadi ini juga memberikan uh, uh, pendapatan yang uh, di mana dalam keadaan kekangan itu mereka mm. boleh sebat, temannya wanita, uh, suri rumah. Dan mereka juga uh, boleh juga uh, contohnya um, kalau kita tengok masa pandemik hmm. ada yang sebagai pengajar semasa sukan memasakkan hmm. jahitan DIY. Itulah so, kelebihan yeah. ekonomi desainer ya banyak pilihan juga. Hmm. Tapi kalau kita kira dari pembangunan negara hmm. Malaysia yang uh, dahulunya bergantung kepada sumber asli masih bergantung kepada sumber asli hmm. dan kini uh, menghadap kepada high income nation begitu hmm. kan. Jadi kalau kita lihat pelajar pelajar saya nak uh, bacakan statistik sikit ya 300,000 pelajar tidak akan sambung belajar selepas SPM 2023 daripada Kementerian Pendidikan ya. Jadi kalau kita lihat impaknya anak-anak muda sekarang lebih cenderung kepada healing, dia dapat duit dia dapat sekarang juga. Hmm, ah sekarang saya juga. Ah, hmm. kan. <laughs> saya tunggu. Jadi adakah ini Sekiru. perkembangan positif atau negatif dari segi ekonomi negara? Okay, kalau kita lihat secara individu dia cuma mendapat income untuk dirinya sendiri mm -hmm. tapi untuk untuk jangka pendek kita kata sebab dia pendapatan segera mm -hmm. uh, dan uh, itu juga adalah satu faktor mengapa mereka join game ekonomi mm -hmm. dan uh, kalau kita lihat jangka panjang uh, seperti yang saya katakan, um, lah, ramai uh, lepasan SPM tidak mahu sambung belajar kerana oh. nak join uh, sebagai influencer. Bila kita tanya, uh, kenapa tak sambung nak jadi tiktoker, influencer, content eh, creator? Uh, okay. yang, yang, yang mudah maksudnya... Um, dalam ekonomi ini tidak perlu ada kelulusan akademik Nanti. tidak ada barrier boleh masuk keluar masuk rasa nak berhenti nak masuk hmm. ataupun ada seorang ada sampai lima platform hmm. dan uh, ini juga mungkin um, ada yang berpendapat saya perlu cari duit untuk sebelum sambung belajar okay. hmm. dan maknanya um, tapi kalau kita lihatlah dari segi jangka panjang um, dalam kajian kami juga mereka ada yang nak menceburi dalam tempoh 3 tahun 1 hingga 3 tahun Jadi, mereka beri tempoh ha, ada beri tempoh ya. ha, ha. nak tengok boleh fine tune ataupun tidak hmm. tapi kalau uh, orang yang nak uh, kata katakan uh, nak join uh, gig ekonomi selama-lamanya ada juga yang berpendapat bagi orang yang dah kata kata ada tune ha, maksudnya hmm. dia dah ada hmm. dia dah selesa dia dah hmm. boleh bawa diri dia dah tahu macam mana cara selok-belok hmm. dia akan untuk jangka panjang untuk uh, income individu. tapi ini juga kita hmm. kata sebagai dari segi penggunaan bagus hmm juga untuk ekonomi secara secara uh, mikro tapi kalau untuk jangka panjang Uh, perlu difikirkan sebab kita kerajaan juga tidak membiarkan gig uh, mm -hmm. ekonomi, kita nak uh, dalam perancangan menubuhkan suruhan jaya mm -hmm. dan uh, dalam masa dalam kajian dan kerangka polis polisi baik. ini juga perlu diteliti. Ya. Uh -huh. Baik, baik. Okey, kita nak berbalik kepada Tini, bila mm -hmm. sentuh tentang uh, ekonomi gig ini boleh jana pendapatan, secara jujurnya mm -hmm. bagaimana sebenarnya ekonomi uh, gig ini boleh membantu Tini dalam ekonomi keluarga dari segi pendapatan itu kan, mengubah orang kata kehidupan keluarga lebih baik. Betul, betul. Um, saya rasa macam uh, banyak bantulah saya. Macam ginilah, senang cerita kan. Hmm. Saya, saya cerita uh, yang senang faham je lah. Baik, baik. baik. Uh, dulu macam kita pergi kedai kan nak makan, tengok menu kita akan tengok harga hmm. kan, untuk order kan. Hmm. Takut tak cukup duit apa semua. Now kalau pergi kedai kita nak makan order je apa nak order. Hmm. Uh. So jadi macam tambah lagi um saya kawin muda. <laughs> so anak dah besar baru yeah. masuk study baru ni. So uh, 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 alhamdulillah lah bila saya uh, join dalam industri ni join industri ni uh, saya anak saya untuk sambung belajar dah tak ambil PTPTN, saya dah tak bagi ambil PTPTN kan mm. sebab saya tahu jangka beban dia uh, eh. nanti apa semua. So nak beli apa-apa uh, macam umi nak guna laptop kan study. Mm. Okey jom. Maknanya terus beli. Hmm. Tak payah orang cakap, ini ambil loan lah apa semua. Hmm. Dia tak payah. Mm ha, maknanya kan, hmm. nak bagi tahu lah <laughs> kat situ kan. Mm Maknanya kita ada saving, ada dah hmm. boleh nak saving untuk anak ah, belajar. saving untuk itu, ini. Dah tak pening kepala dah. Kalau okay. dulu, apa-apa hmm. sikit, ah, pening kepala hmm. lah. risau Haan, kan tak ada duit. Ay, Tapi betul, sekarang, betul, Alhamdulillah, betul. rezeki bertambah. ya, okay, okay. okay. Jadi kalau di sini, kita nak mungkin tanya soalan terakhir lah. Ha? Ha. Soalan cepumas saya, <laughs> ah, uh, anda seorang ibu juga, <laughs> anak pun dah besar kan katakan anak anda uh, lepas belajar tu mungkin dia tak nak sambung belajar lagi mungkin lepas diploma tak nak sambung lagi lah. saya pun nak buat e healing macam ibu ha. macam mana kalau dah dia minat nak macam mana betul oh. tak sebabnya saya tahu okay. uh, income dekat sini macam mana okay. kan okay. Uh, tapi apa-apa pun yang kita buat kenalah ada plan B sebab saya pun dari bisnes, hmm. bila tak ada plan B jatuh ubah terus, lain ah uh, uh, ubah hmm. lain ah uh. okay. so apa-apa kita buat kena ada plan B cakap dia kan kalau Aa. dari segi pengalaman kan berada dalam industri e-hailing ini berapa agaknya persen yang diambil oleh aplikasi tersebut mm. Aa, dan mm. dari segi kita nak tahulah kan secara jujurnya mungkin ini boleh kongsikan mm. uh, boleh um uh, secara jujurnya uh, kita bila kita buat ke uh, kerja kita punya fare tu uh, apps akan tut uh, potong 20% commission 20%. Uh, so mm. sekarang ni ramai lah yang mengadu kan. Che tiba meluah perasaan. Ramai lah mengadu, kawan-kawan hmm. mengadu. Hmm -hmm. Sekarang ni fair agak turun lah sebab kita banyak kompetitor okay. kan. Ah ha, so harap-haraplah. Okay. <laughs> apa apa yang saya pentingkan di sini juga adalah kebajikan pekerja-pekerja betul ha, tak? betul rah, kan? betul. Ah ha, jadi kalau di sini um, bagaimana dari segi kebajikan, keselamatan dan perlindungan kepada pekerja-pekerja ekonomi gig. Ah ha, penting pun nak tahu ni. Ah sebenarnya ha. kerajaan kita kita ada SKSPS skim keselamatan sosial pekerjaan sendiri. Ha. Dan inilah kita setiap secara secara sukarela. Hmm. Tapi uh, sasaran kerajaan ini kalau kita lihat baru tahun lepas 500 ribu uh, hmm. jumlahnya berbanding dengan uh, 1.16 juta dan hmm. juga yang uh, Uh, kita lihat pertumbuhannya daripada 3 juta hmm. uh, penggiat gig ni. Ah yeah. uh, maknanya jumlah ni adalah masih masih kurang walaupun kita ada hmm. ruang dan peluang. Hmm. Sebab mereka ni um, bekerja sendiri dan kalau caruman juga sendiri. Mereka hmm. hmm. tidak ada uh, majikan yang menguruskan uh, aspek caruman. Hmm. Jadi itulah atas inisiatif. Jadi adalah perlu Ha, dan kalau dalam kajian kami mereka juga merasa ialah penting ah okay. ha, dan in, inilah semua, cuma ada segi kesedaran itu perlu ada bagi setiap hmm. gig gig untuk disiplin panjang. diri ya, ya disiplin. untuk terus ya. berusaha tapi saya percaya ekonomi gig ini sememangnya boleh bukan saja menjana pendapatan dalam kalangan individu ataupun keluarga itu sendiri, hmm. sendiri tapi kita melihat prospek yang lebih luas untuk pendapatan negara siapa tepat tahu sekali. satu hari nanti ekonomi gig ini juga mampu melahirkan pekerja yang berkemahiran tinggi tepat sekali tepat sekali terima kasih kita ucapkan kepada Dr. Elia Nabila Abu Bahari, Pensyarah Kanan Jabatan Ekonomi, Fakulti Perniagaan dan Ekonomi Universiti Melayu dan juga Kak Tini Zakaria. Kita terima kasih kerana berkongsi pengalaman. <laughs> Alhamdulillah. Kita berehat seketika di MHI dan kita kembali apa yang sedang terjadi di Pulau Pinang Carnival Jom Hebo. Terima kasih. pilihan Carnival Jumebo. Terima kasih MHI dan juga Tiga. Kita langsung membawakan di studio Jumebo yang cukup ceria pada hari ini. Saya bersama dengan petugas yang akan menyambut anda dengan penuh senyuman yang bahagia di hari yang pertama untuk Carnival Jumebo. Hari Jumaat satu dan juga Ahad yang penuh dengan keceriaan. Di belakang ini memang dah penuh, penuh dengan pengunjung yang datang seawal pagi tadi untuk bersama mereka menikmati hadiah. Dan sepanjang tiga hari ini akan ada lebih 10,000 hadiah akan dibawa pulang. Anda imbas saja QR Code yang terdapat di sini. Untuk kita nikmati uh, Tonton Aplikasi yang menarik Untuk anda seksi keluarga Kemudian akan diberikan hadiah selepas itu ada pelbagai lagi uh, Interaksi yang menarik Dan hari ini sahaja uh, Nanti akan ada Kemunculan uh, Persembahan gompang Wushu Silat dan sebagainya Selain aktiviti uh, Kuis Anda dapat uh, Bercanda ria Dengan peserta undangan Yang diundang ke booth ini Juga nanti ada Pelbagai permainan yang menarik uh, Paling penting Anda takkan pulang Dengan tangan kosong Kerana Di sudut Jum'at Anda akan dicajikan Dengan hadiah yang menarik Daftar sahaja dan senyuman nanti anda untuk berpulang hari ini menarik di belakang sana. Ada minuman, ada makanan, kemudian ada pelbagai lagi yang menarik. Uh, di samping itu nanti ada kemunculan uh, pelbagai maskot yang akan menyambut anda. Jadi uh, yang tua, yang muda, yang kanak-kanak, uh, yang mungkin veteran, semua selesai untuk anda. Di samping anda akan dikelilingi oleh pelbagai lagi reruai ataupun boom yang menarik untuk memenuhi keperluan jiwa anda. Yang minat suka, yang nak cari makanan, yang nak cari makanan ataupun yang nak bergembira, semua ada ada untuk anda selain setiap kuhining akan ada informasi yang menarik dan juga penampilan personaliti yang akan menyetri anda di setiap saat sehinggalah pagi daripada mula jam yang pagi sampailah ke malam ada persembahan kau set yang simewa untuk anda di Kandel Jomebo hari yang pertama untuk Pulau pelopidang ataupun di spesifiknya di Stadium Batu Kawan yang sungguh ceria, cuaca yang membahang indah untuk menyambut anda di hari Jumaat yang berkah ini. Jadi ramai-ramai kita bertemu di Carnival Jomebo untuk kita penuhi keperluan anda untuk dapatkan Parangan untuk dapatkan memori paling penting, untuk dapatkan kepuasan dalam raikan kegemilangan TV3 juga pelbagai lagi rangkaian ini menjadi prima khas untuk anda semua. Jadi jangan lupa untuk kita bersama-sama beriakan Carnival Jomebo edisi Pulau Pinang di Stadium Batu Kawan untuk anda semua. Terus bergembira bersama dengan kami. 예, yes, 안녕하세요. Okey, terima kasih rakan tugas saya yang kini sedang uh, sibuk berkarnival Jom Heboh di Batu Kawan. Anda boleh teruskan sehingga ke hari Ahad ini. Baik, ini lebih utama, lebih fokusnya saya percaya dapat memberikan satu perspektif baru kepada penonton dan pemirsai berkenaan dengan sambutan Hari Cuci Malaysia 2024. Luar biasa kan? Tapi untuk bercerita lebih lanjut berkenaannya, kita bersama dengan Yang Berhormat Ngah Koming, YB kita hari ini, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Selamat pagi YB. Ya, selamat pagi salam Malaysia Madani kepada semua. Baik, pagi ini nampak YB pun ceria dengan warna yang terang pagi ini. Ya. Okey, bila saya tahu tentang Hari Cuci Malaysia ni, saya pertama kali dengar dan terus terpaku dan teruja. Apakah di sebaliknya, hmm. YB? Silakan. Ya, sempena hari Jumaat yang penuh berakah ini kita membawa berita yang sangat baik uh -huh. di mana dulu kita dikenali sebagai cuti-cuti Malaysia. Betul. Sekarang di bawah kerajaan Madani, kita uh -huh. ada Hari Cuci Malaysia. Oh. Kerana adalah sangat penting uh -huh. kebersihan, bukan sahaja tanggungjawab kita semua. Yeah. Menjaga kebersihan adalah separa daripada keimanan. Oleh kerana itu adalah sangat penting. Besok uh -huh. pukul 8 pagi yeah. sampai pukul 8 malam selama 12 jam. Uh -huh. Buat pertama kali dalam sejarah negara, kita wujudkan Hari Cuci Malaysia, sempena dengan World Cleanup Day ya. yang diiktiraf oleh bangsa-bangsa bersatu. Maka Hari Cuci Malaysia, di mana akan bermula pukul 8 pagi di Pasar Seni Kuala Lumpur dan seluruh negara. Di mana kita kali ini uhum. ada fokus untuk pecah tiga rekod Malaysia Bua wow. Rekod. Yang pertama, uhum. 156 PBT, semua balai bomba. Jabatan Landscape Negara, semua lebih kurang 50,000 orang ya. akan terlibat untuk membersihkan Malaysia. Kerana KPKT dan Kerajaan Madani percaya, ya. Malaysia bersih, rakyat sejahtera. Itu penting. Yang kedua, ya. kita juga akan fokus untuk melupuskan tapak pelupusan sampah haram. Okay, di mana, dan uh -huh. juga akan kutip sampah dijangka Hari Cuci Malaysia kempen okay. ini akan dapat mengutip sekurang-kurangnya 3000 metrik tan sampah dalam satu hari. Dalam satu hari. Dalam satu hari. 3000 wow. metrik tan. Mm -hmm. Dan yang ketiga, ini adalah gotong-royong mega gotong-royong bukan saja paling besar dalam sejarah, mm -hmm. Ia adalah pembersihan awam yang paling panjang 12 jam. Maka kita harap insya-Allah besok kita akan bersama-sama dengan semangat Berat sama di Piko, ringan sama di Jingjing. Wow. Dapat pecah rekod untuk pastikan uh -huh. Malaysia bersih, rakyat sejahtera. Nah, itu sangat penting kerana yeah. uh -huh. jangan lupa mulai 11 hari bulan Oktober. Okay. Yang amat berhormat Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim akan dilantik menjadi pengerusi ASEAN. Dan Jemaah Menteri telah pun meluluskan. Tahun depan Malaysia akan menjadi tuan rumah kepada yeah. 357 persidangan antarabangsa. Uhum. Dijangka lebih 20,000 perwakilan asing akan melawat negara kita. Oleh kerana itu yeah. adalah sangat penting uhum. kita tak kira dia, Ali, Akau, Mutu, Sami, semua kena bergabung tenaga. bergabung tenaga dengan semangat stronger together, bersihkan Malaysia, angkat matabat negara dan juga dajat rakyat. Okey, saya percaya ini juga memerlukan uh, satu kerjasama yang sangat erat ya. antara semua agensi ya. Mungkin YB juga boleh kongsikan. Hmm. Saya terfikir tadi hmm. bagaimana timbulnya idea atau ilham ini. Hmm. Sangat luar biasa YB. Uh, menjaga kebersihan memang adalah salah satu, satu fokus kebersihan awam adalah ya. salah satu fokus utama hmm. Kementerian KPKT. Kami bukan saja menjaga perumahan sebab itu pembersihan awam tu sangat penting kerana kebersihan berkait rapat dengan kesihatan juga. Setuju. Dan dari segi uh ugama, kebersihan adalah sebahagian dari keimanan. Itu bila kita lihat negara-negara yang maju. Tak guna kita ada infrastruktur bertaraf dunia tapi negara kita kotor. Yeah. Maka dia akan menjatuhkan imej negara. Khususnya jangan lupa pada tahun 2025 Malaysia menjadi pengerusi ASEAN. 2026 adalah tahun melawat Malaysia. Kerajaan Madani telah pun menetapkan sasaran okay. ketibaan 35 juta pelancong asing antarabangsa uh -huh. untuk melawat negara kita untuk menjana 150 bilion uh -huh. pendapatan daripada industri pelancongan. Maka adalah amat penting sekali. Yeah. Kita sama-sama mengangkat imej negara, pastikan Malaysia sentiasa bersih uh -huh. kerana pelancong akan menjadi, mereka akan mengheboh-hebohkan kebersihan negara. Okay. Ya, Ini adalah usaha yang berterusan uh -huh. Selain daripada kebersihan Kita juga jaga uh, kebersihan tandas Sebab itu uh, tandas BMW telah pun diperkenalkan di Malaysia Dan kini dalam tempoh kurang daripada 2 tahun okay. Kerajaan Madani atas kerjasama KPKT, Kementerian Pendidikan dan lain-lain Suka cita dimaklumkan Kerajaan telah pun naik taraf lebih 10,000 buah tandas BMW bersih, menawan dan wangi. Oh, itu maksudnya. Yeah. Saya baru nak tanya tadi YB. Uh. Okey, kalau kita lihat tentang bagaimana sambutan nak diraihkan, pastinya ada pengisian-pengisian penting juga yeah. sepanjang hari esok. Yeah. Memang kita akan minta juga abang sado bomba turun wow. untuk sapu jalan bersama okay. dan juga ada SW Corp band untuk ada performance uh -huh. selain daripada pembersihan awam secara besar-besaran. Yang lebih penting uh -huh. adalah supaya kita meningkatkan kesedaran sivik rakyat. Uh -huh. Kita mahu rakyat Malaysia ini kita boleh miskin harta tapi tak boleh miskin minda. Ini adalah sangat penting. Kesedaran sivik itu perlu dipertingkatkan. Maka saya menerusi program Malaysia hari ini, yeah. saya juga ingin memberikan peringatan mesra mm -hmm. kepada seluruh rakyat Malaysia yang dikasihi. Tahun depan yeah. KPKT akan memperkenalkan undang-undang baru iaitu bagi ulat sampah yang suka buang sampah keluar dari kereta atau jalan mm -hmm. di mana sekiranya disabit kesalahan, okay. maka mereka bukan sahaja kena bayar kompaun, mm -hmm. mereka akan dijemput. Untuk pakai t-shirt istimewa, sapu jalan, cuci longkang dan cuci tandas. Bila akan dikuatkuasakan itu? Undang-undang hikmat sosial ini yeah. akan diperkenalkan dan yeah. saya akan bentang di parlimen okay. pada tahun depan selepas mendapat kelulusan jemaah menteri. Hmm. Wah, ini akan melahirkan ramai lagi dalam kalangan rakyat yang berdisiplin ya. dan juga dapat sama-sama menjamin kebersihan ya. negara itu sendiri. Sebenarnya, hikmat sosial bukan perkara yang ya, baru. Betul. Dia telah diperkenalkan di negara-negara maju seperti Norway, Sweden, Singapura. Saya hmm. bagi contoh, Singapura dah laksanakan hikmat sosial uh, sapu jalan ni untuk ulat sampah hmm. sejak tahun 1990 mereka dah laksanakan 34 tahun. Mm -hmm. So kita sekiranya laksanakan tahun depan pun yeah. dah ketinggalan uh, 35 tahun. Yeah. Sudah sampai masanya. Kita nak jadi negara maju kena berubah daripada segi minda dulu. Setuju. Dan pastinya orang ramai yang dengar hari ini, penonton-penonton kita mungkin tertarik dan mereka nak tahu bagaimana caranya untuk mereka menyertai, mungkin melalui platform media sosial YB. Ya. Yeah. Semua dipelawa untuk melayari Okay, uh, media sosial KPKT, okay? mm -hmm. Facebook, Instagram, TikTok, semua ada ada. Selain daripada itu, kita juga uh, ada jemput uh, KOL untuk bawakan. Mm -hmm. Semua diperingati, seluruh rakyat Malaysia. Ayo, gambling tenaga bersama pada tarik keramat 28 hari bulan September. Sabtu, pukul 8 pagi sampai pukul 8 malam. Wah, 12, 12 jam. Hari mm. Cuci Malaysia. Kali ini kita tak pergi cuti-cuti Malaysia. Kita cuci-cuci Malaysia. Oh, itu penting YB. Dan mungkin pesanan terakhir YB kepada penonton kita yang menonton pagi ini untuk naikkan lagi semangat menjaga negara ini lebih bersih dan selamat. Ya, rakyat Malaysia sebenarnya berkelas dunia. Mm -hmm. Kita mempunyai pelbagai potensi. Adalah sangat penting kita sentiasa memupuk perpaduan, mengekalkan keharmonian dan pastikan yang penting Malaysia sentiasa bersih, rakyat sihat dan sejahtera. Oleh kerana itu jika usaha kerajaan sahaja tidak mencukupi. Betul. Kami memerlukan the whole nation approach seluruh rakyat Malaysia terus bersama dengan misi misi marilah kita istiharkan jihad terhadap kekotoran. Okey, saya percaya ini juga menaikkan semangat anda penonton Raymond Syai pagi ini. Saya pun teruja YB dan sama-sama kita raikan sambutan Hari Cuci Malaysia. Kalau dulu kata YB ada cuti-cuti Malaysia, ini cuci-cuci Malaysia. Moga negara kita akan menjadi bersih dan sememangnya lebih bersemangat semua rakyat. Dan terima kasih YB untuk perkongsian yang saya kira dapat menaikkan semangat setiap rakyat Malaysia untuk menjaga kebersihan kita. Ini dia YB Ngakomeng, Menteri Perumahan dan Kerajaan tempatan kita nak berehat seketika kembali lagi bersama kami di MSHI selepas ini. Alhamdulillah kembali bersama kami di MHI... ...di Jumaat yang penuh barakah ini. Ha, kalau kita nak berjihad untuk cucu-cucu Malaysia... ...sekarang kita ha, berjihad untuk berwakaf dan berinfak... ...di Jumaat mm -hmm. ini. Jadi kita bersama-sama dengan Ustaz Baktiar Fitri... jurukap Pembinaan Masjid Pertama di Bukit Beruntung. Dan saya fahamkan Bukit Beruntung ini dah hampir 20 tahun... Betul. ...tapi masih tiada masjid, ya Ustaz? Mm -hmm. ha, jadi mungkin pengenalan dah sikitlah ke belakang... ...mengenai Pembinaan Masjid Pertama di hmm. Bukit Peruntung ini. Silakan. Baik, uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh eh. Buat Nas dan Senap. juga semua penonton setia MSI TV3 ni. Hmm. Terkejut kita dengar kan, 20 hmm. tahun tidak ada masjid. Maknanya selama 20 tahun inilah penduduk lebih kurang 60000 orang. Solat Jumaat di 11 buah surau sahaja. Bayangkanlah dengan 60000 orang, mana mungkin cukup nak menampung dengan hanya 11 surau saja sebenarnya. Sebab itulah kami di Masjid Bukit Beruntung ini bersungguh-sungguh mengajak kepada seluruh rakyat Malaysia rakyat Malaysia ada lebih kurang 34 juta orang. Mungkin umat Islam yang ada 17 juta orang di Malaysia. Kita nak mencari sebenarnya kan pewakaf-pewakaf dan juga penginfak yang nak menyempurnakan baki-baki sumbangan infak kita. Keseluruhan masjid ini berjumlah 16 juta ringgit yang dah terkumpul alhamdulillah 7.2 juta ringgit berbaki 8.8 juta ringgit. Nah sebenarnya kan dengan 8.8 juta ringgit ni eh sebenarnya lah, kalau kita sedar tentang ...tentang kelebihan dan juga ganjaran bagi orang-orang yang bersedekah yang berinfak ni mm -hmm. kata nabi sallallahu alaihi wasallam untuk orang yang ada sakit mungkin ada penyakit mungkin orang yang di di saat ini sebenarnya uh, sulit hidupnya mm -hmm. sukar kehidupannya nak cari jalan keluar rupa-rupanya Islam mengajar antara jalan keluarnya adalah dengan bersedekah berinfak mm -hmm. walaupun jumlah yang sedikit sekalipun sebab itulah sesiapa yang rasa hidup ni susah sesaklah hidup ni sebenarnya jangan lupa dengan sedekah akan mengembangkan lagi rezeki kita apatah lagi kita ni buat masjid nak menyempurnakan hajat 60 ribu orang. Hmm. Apa kata Nabi tentang orang yang menyempurnakan hajat saudaranya di dunia ini? Ha, sebelum kita pergi jauh, Nazai, hmm. dekat TV, kalau boleh minta kepada semua, ambil dahulu gambar dekat skrin TV tu. Betul. Ada nombor akaunnya, ada QR code dekat sana, sambil-sambil saya bercakap, sambil-sambil hmm. tu boleh teruslah berinfak bersama kami. Kata Nabi, hmm. Man qadha li akhihi hajatan kuntulahu waqifan indami zanih fa'in rojaha wa ila syafa'atulah barang siapa yang menyempurnakan satu hajat saudaranya di dunia satu hajat hmm. kata nabi aku menanti orang ini di al-mizan Tempat timbang dosa pahalanya. Kalaulah berat timbangan pahala beruntung. Kalau ringan kata Nabi, aku menanti orang ini untuk aku beratkan timbangan pahala. Untuk siapa? Untuk orang yang membantu menyempurnakan hajat kami di Bukit Beruntung 60,000 orang. Kalau seorang pun Nabi menanti, apatah lagi 60,000 orang. Apatah lagi, Anas? Kalau boleh kita infak atas nama mak ayah kita. Okay. Nabi menanti mak ayah kita. Mana ibu ayah yang anaknya dahulu sewaktu di dunia Berwakaf berinfak untuk masjid. Sebab hmm. tu anak-anak yang jumpa saya Nas. Hmm. Ustaz dia kata, kami dulu waktu dekat dunia masa mak ayah hidup tak sempat nak berbakti dengan mak ayah, hmm. nambah rumah tak sempat. Tak apalah, tak sempat nak buat dekat dunia, buat dalam syurga. Kan Nabi kata, siapa yang buat rumah Allah walaupun sebesar sarang burung, hmm. Allah akan bina rumahnya dalam syurga. ...buatlah anak-anak rumah mak ayah dalam syurga. Cara bagaimana? Mungkin duit-duit yang kita ada. Ambil sikit duit mak ayah kita... ...ataupun duit gaji kita lah katakan. Mm -hmm. Ambil sikit infak atas nama mak ayah. Mm -hmm. Katakanlah target. Aku ingat nak infak untuk Masjid Bukit Bungtu RM500. Mm -hmm. Yang berkemampuan... Bagi sekaligus RM500. Ataupun ajak dia beradik kita. Akak sikit, abang sikit tong -tong untuk mak tong ayah. Contoh sekali. gitu. Hmm. Orang kata tong-tong kita ah, kan. Ah. Tong -tong. Kalau tak mampu nak bagi sekaligus RM500. Tak apa. Boleh buat so asuhan-asuhan. -so, nah. Bulan ni 100, bulan depan 100. Sampailah 5 bulan janji niat tercapai hmm. lagi banyak kita dapat lagi banyaklah sebenarnya ganjaran yang nabi berikan kepada kita hmm. bahkan kata nabi hmm. sabaun yajri lil abdi ajruhunna wa huwa fi qabri ba'da mautih hmm. ada tujuh amalan siapa buat amalan ini nas hmm. mengalir pahala masuk ke lubang kubur selepas kematian seseorang ini namanya pencen-pencen kubur Pension. Jadikan infak kita sebagai pencen kubur buat mak ayah kita. Hmm. Sebab itulah anak-anak walaupun dah kematian mak ayah sekalipun jangan rasa terputus kasih sayang tak. Hmm. Masih lagi berjalan jasa bakti kita buat mak ayah. Sebab tu kami di Masjid Burung itu mendoakan agar Allah Taala panjangkan infak tuan-tuan dan puan-puan buat mak ayah masing-masing. Hmm. Allah kurniakan kemudahan kepada semua. Allah Taala kurniakan kebahagiaan dunia akhirat dan Allah gantikan infak tuan-tuan dan puan semua dengan ganjaran yang lebih baik insyaallah mudah-mudahan. Wow, kata-kata ustaz pada pagi ini terutamanya tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri akan mm -hmm. menanti kita dan tolong kita mm -hmm. itu betul -betul besar ganjarannya. Jadi uh, mungkin untuk penduduk-penduduk uh, tempat -penduduk setempat yang uh, menantikan Uh, berita gembira apakah kapasiti masjid ini hmm. uh, dan juga uh, bagaimana mereka boleh berinfak baik hey, Tuan-Tuan dan Puan-Puan insyaAllah siapnya masjid ini segala fasiliti hmm. akan ada di sana termasuklah kalau perusahaan razah dah tentu kelas-kelas hmm. pengajian termasuk juga program-program komuniti -program datang kat sana kita sediakan tempat untuk nak buat program hmm. nak buat kursus kita kata kan tempatnya sangat luas subhanallah hmm. dan kita juga buka kadang-kadang ruang dekat sana tu kalau ada program-program untuk untuk komuniti nak berniaga kat sana subhanallah hmm. dan kalau sekali solat saja nas insyaallah boleh memuatkan lebih kurang 3,500 jemaah sekaligus. Tak semua masjid yang dapat begitu. So, Alhamdulillah. Salam. Maknanya, tuan-tuan dan perempuan, bukan sikit-sikit manfaat kita dapat sangat besar. Sebab itulah kami mengajak kepada semua untuk bersama dengan kami. Sekali lagi saya sebut tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan, nombor akaun ada dekat TV, ada dekat hmm. skrin TV. Jangan lupa ambil gambar dan terus saja transfer bersama kami insya-Allah. Ah, Okey. terima kasih kita ucapkan kepada Ustaz Bakhtia Fitri kita Yaitu iaitu jurucakap pembinaan masjid pertama di Bukit Beruntung. Semoga hmm. matlamat kita tercapai. Amin amin. sebagai satu umat alhamdulillah. Amin. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Amin Jumaat barakah. Hmm. Cium tangan sikit. Dan sekarang kita bersama dengan Hazrina Kasim, apa berita untuk kita orang kata menggulungkan MHI pada pagi ini. Silakan. Terima kasih, Naz. Uh, ini sebenarnya untuk penonton-penonton MHI. Ini perkabaran gembira. Lah. Tahu tak sebenarnya bulan September ini adalah bulan keraiyan bersempena dengan Hari Jadi Tonton. Jadi, anda boleh uh, langgan hanya RM9.90 sahaja dan dapat menikmati hiburan tanpa had. Boleh tengok filem, boleh tengok drama, uh, cerita Korea, anime. Eh, banyak lagi lah. Jadi, terus anda layari untuk sama-sama layan di Telefon pintar Sama ada di tablet Ataupun di smart TV anda RM9.90 je nah Itulah dia Itulah dia Hadiah hari jadi Selalunya orang yang uh, Menyambut hari jadi tu Dia yang dapat hadiah Tapi ha, untuk, Kita bagi hadiah ha, Kita bagi hadiah Untuk okay. anda semua Dan juga Kepada anda yang berada di Pulau Pinang Dan kawasan-kawasan ya, Sebab tu dengannya Carnival Jom Heboh Kembali Di Batu Kawan Pada bulan September ini uh, Temui selebriti-selebriti Studio, studio Tonton drama sangat Kifu Ada Rin Bella Astila Syihaz Ziki Nabila Razali vroom vroom pun ada dan juga calon-calon anugerah bintang popular berita harian yang ke-36 The Goddess ada Wonder Wan Hasrita Kaibaha tidak ketinggalan ramah bersilah dengan personaliti-personaliti media prima seperti rakan tugas kita Yaya bersedia untuk menyantuni anda semua di Batu Kawan Pulau Pinang sehingga hari Ahad betul Rina? Ah betul tu ada mascot eh jurnali jugaklah Nas. Jadi ada macam-macam aktiviti tau ada pertandingan ada pertandingan juga, hmm. ada pesta makanan, hadiah percuma. Jadi, apalagi Jom semua yang mereka berada di utara, karnival hmm. Jom Heboh Pulau Pinang, 27 hingga 29 September di Stadium Negeri Pulau Pinang, Batu Kawan. Ya. Jom, ramai-ramai. Mari, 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 mari. Jom, Jom, Jom. Jom, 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 jom Heboh. Begitu. Baiklah, kita akan uh, kita berehat, berehat bersantai-santai hujung minggu ini. Tapi pada hari Isnin, kita kembali bersiaran dengan topik yang menarik, rasuah iaitu barah dalam masyarakat sahkan. Kalau lah kita beli cuci-cuci Malaysia cuci rasuah sekali kan? Setuju hmm. sangat. Baik, terima kasih untuk semua yang menonton. Pagi ini mudah-mudahan nak memberi manfaat untuk semua. Selamat berhujung minggu. Saya Hazrina Kasim. Saya Nazrahman. Assalamualaikum semua. Bye.